bahasa jiwa bangsa. Bahasa Melayu dikatakan sebagai jiwa bangsa, tetapi benarkah jiwa itu masih hidup dalam diri generasi muda pada hari ini? Apabila kita melihat tren penggunaan bahasa yang semakin bercampur aduk dan pengaruh bahasa asing yang kuat, timbul persoalan apakah implikasinya terhadap pendidikan bahasa Melayu dan bagaimana kita boleh mengembalikan semangat cintakan bahasa ini dalam kalangan pelajar. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Puan Nur Izzati binti Muhyiddin dan rakan seperjuangan sekalian. Saya Nur Izzati Merikan mewakili kumpulan lima yang terjejuk orang ahli iaitu Punita, Amirul, Sri Wigniswari, Hafizi, Abigail dan ingin membentangkan topik soalan nombor lima yang telah kami pilih iaitu apakah cabaran yang dihadapi dalam pelaksanaan komunikasi pengajaran bahasa Melayu dan bagaimana guru boleh mengatasinya. Sebelum itu, izinkan saya untuk membentangkan objektif pembentangan kami pada hari ini iaitu pertama untuk mengenal pasti cabaran yang sering dihadapi dalam komunikasi pengajaran dan seterusnya yang kedua pula ialah untuk mencadangkan strategi bagi mengatasi cabaran yang telah dikenal pasti. Beberapa kata kunci akan kami gunakan sepanjang pembentangan ini. Pertama, komunikasi pengajaran iaitu proses penyampaian ilmu dan maklumat yang antara guru dan pelajar. Kedua pula, cabaran merujuk kepada halangan atau kesukaran yang boleh menjejaskan keberkesanan proses pengajaran dan akhir sekali strategi guru iaitu kaedah atau pendekatan yang digunakan untuk mengatasi masalah. Dari segi definisi pula, Komunikasi pengajaran boleh difahami sebagai satu bentuk interaksi dua hala yang mana guru bukan sahaja menyampaikan ilmu pengetahuan tetapi juga memastikan pelajar benar-benar memahami, menguasai serta mampu mengaplikasikan apa yang telah dipelajari. Sekian dahulu dari saya. Seterusnya saya serahkan kepada Cikgu Punita untuk mengupas lanjut tentang topik ini. Salam sejahtera. Terima kasih Cikgu hati. Baik, cabaran utama dalam isu ini adalah tahap kemahiran murid yang ber... menurut laporan Astro Awani 2024 seramai 122,62 murid tahun 1 dikenal pasti masih belum menguasai kemahiran asas membaca, menulis dan mengira atau 3M. Walaupun selepas 3 bulan sesi persekolahan bermula ini beri gambaran mengenai tahap kemampuan murid yang berbeza dalam kelas yang menjadi cabaran utama dalam pelaksanaan komunikasi pengajaran bahasa Melayu. Ini kerana guru perlu menyesuaikan pendekatan dan bahan pengajaran agar dapat memenuhi keperluan pelajar dengan pelbagai kemampuan. Dalam mengatasi cabaran ini, teori kecerdasan pelbagai oleh Howard Gardner sangat relevan yang mana ia menjelaskan bahawa setiap pelajar memiliki pelbagai kecerdasan yang berbeza seperti kecerdasan linguistik, visual, logik, matematik, kinestetik dan lain-lain. Oleh itu, pendekatan pembelajaran berdiferensiasi berdasarkan teori ini membolehkan guru merancang dan melaksanakan strategi yang sesuai untuk memenuhi keperluan unik setiap pelajar. Contohnya, murid yang mempunyai kecerdasan visual dibantu melalui penggunaan video dan gambar. Murid auditori melalui lagu atau rakaman audio. Manakala murid kinestetik melalui aktiviti pergerakan, lakonan atau main peranan. Strategi ini memberi ruang kepada murid untuk belajar mengikut kekuatan dan tahap kemahiran masing-masing. Sekaligus meningkatkan peluang penguasaan asas 3M. Dengan cara ini, pengajaran menjadi lebih inklusif penyeronokan dan berkesan. Sekaligus menyokong usaha transformasi pendidikan negara ke arah keberhasilan lebih holistik. Sekian dari saya, saya serahkan kepada rakan pembantang seterusnya. Assalamualaikum. Terima kasih Cikgu Puni. Cabaran seterusnya ialah kurang motivasi dan minat pelajar dalam komunikasi bahasa Melayu. Hal ini dipengaruhi oleh beberapa faktor seperti topik pelajaran yang kurang berkaitan dengan kehidupan sebenar, aktiviti pembelajaran yang bersifat berulang-ulang dan terlalu berpusatkan guru serta persekitaran bilik darjah yang tidak kondusif atau interaktif. Bagi mengatasi cabaran ini, kami mencadangkan strategi. Strategi pertama ialah kepelbagaian kaedah pengajaran. Antara kaedah yang dicadangkan ialah gamifikasi Iaitu penggunaan elemen permainan seperti skor, cabaran dan kuis interaktif Bagi menjadikan pembelajaran lebih menyeronokkan dan kompetitif secara Seterusnya, pengajaran kolaboratif juga digalakkan di mana pelajar bekerjasama Dalam kumpulan yang melaksanakan tugasan, projek atau perbincangan Bagi menggalakkan interaksi dan perkongsian idea Selain itu, role play atau lakonan peranan boleh dijalankan di mana pelajar memainkan watak seperti pencerita, tokoh sejarah atau budaya bagi meningkatkan keyakinan diri serta kemahiran bertutur dalam konteks yang sebenar. Kajian turut menunjukkan bahawa pendekatan pengajaran berpusatkan murid serta penggunaan bahan dan aktiviti yang menarik dapat meningkatkan motivasi murid. Strategi pengajaran yang kreatif seperti aktiviti interaktif, perbahasan, drama, bahasa dan penulisan kreatif juga terbukti berkesan dalam menarik minat pelajar. Sekian daripada saya dan saya serahkan kepada Cikgu Sri untuk meneruskan dengan cabaran yang seterusnya. Terima kasih Cikgu Amir dan salam sejahtera. Selain itu, kekanan sumber rujukan dan teknologi juga merupakan satu cabaran yang besar dalam isu ini. Dalam banyak sekolah terutamanya di kawasan luar bandar, masalah ini masih ketara ada sekolah yang kekurangan komputer, projektor, malah capaian internet juga lemah. Situasi ini menyukarkan guru menyediakan bahan komunikasi interaktif seperti video, audio atau aktiviti atas talian yang dapat meningkatkan kemahiran berbahasa. Menurut laporan utusan Borneo pada tahun 2024 skor kompetensi digital murid luar bandar lebih rendah berbanding murid bandar. Ini membuktikan wujudnya jurang digital dalam pendidikan kita. Namun, cabaran ini boleh diatasi dengan strategi yang kreatif. Guru boleh memanfaatkan kemudahan asas sekolah seperti makmal komputer dan bilik multimedia untuk menjalankan aktiviti komunikasi. Contohnya, guru di sekolah rendah di Zon Cini, Pekan, Pahang telah melaporkan bahawa penggunaan WhatsApp sebagai alat rasmi komunikasi dan pembelajaran yang mana ia digunakan untuk berkongsi bahan, tugasan dan perbincangan kumpulan. Strategi ini agak menarik kerana aplikasi WhatsApp adalah mudah diakses dan digunakan oleh guru serta murid. Dari segi teori, strategi ini sejajar dengan teori konstruktivism Vygotsky yang menekankan pembelajaran melalui interaksi sosial serta penggunaan alat sebagai perantaran. Dalam konteks ini, WhatsApp, audio dan video bertindak sebagai alat untuk menghubungkan pelajar dengan pengetahuan bahasa. Akhir sekali, walaupun terdapat kekangan sumber rujukan dan teknologi Guru yang kreatif mampu mengubah kekangan menjadi peluang. Dengan cara ini, komunikasi pengajaran bahasa Melayu tetap dapat dijalankan dengan berkesan. Sekian, saya serahkan kepada pembentang seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih Cikgu Sri Muhammad Hafizi nama diberi. Baik. Cabaran yang keempat adalah masa PDP yang terhad dan silibus yang padat. Kedua-duanya tak ubah sama seperti pasangan suami isteri yang sentiasa bersama tapi kadang-kadang buat kita pening kepala. Kajian oleh Rohaida Mazlan et al. tahun 2024 mendapati guru-guru menghadapi kekangan masa yang serius masa PDP penulisan karangan menyebabkan pengajaran bersifat terburu-buru dan kurang mendalam. Aktiviti penting seperti perbincangan, simulasi dan latihan lisan terpaksa dipotong disebabkan jadual yang terlalu padat. Hasilnya, pelajar kurang peluang untuk berkomunikasi secara aktif. Oleh itu, kita kena jadi kreatif. Cadangan penyelesaiannya adalah gunakan teknologi seperti rakaman, video PDP dan platform interaktif contohnya Google Classroom, Padlet, Canva untuk memanjangkan komunikasi di luar waktu kelas. Kedua,nya pengajaran bersepadu iaitu menggabungkan kemahiran komunikasi dalam aktiviti penulisan dan pemahaman untuk menjimatkan masa. Ketiganya Uh, jadual fleksibel pihak sekolah bolehlah uh, menyusun semula jadual waktu untuk memberi ruang kepada aktiviti komunikasi intensif secara berkala, jimat masa, tapi tetap mantap. Bukan itu saja, silibus yang padat juga turut menjadi kekangan dalam isu ini yang mana uh, dalam masa yang singkat silibus bahasa Melayu sekarang ni kalau boleh semua nak masuk, tapi bila terlalu padat. Guru terpaksa kejar kandungan dan kemahiran komunikasi pelajar jadi mangsa Silibus Bahasa Melayu merangkumi uh, pelbagai komponen Tata bahasa, penulisan, pemahaman, sastra dan juga komunikasi lisan Ini perlu diselesaikan Ini menyebabkan guru terpaksa mengejar silibus Menyebabkan pengajaran penguasaan kemahiran Bahasa Melayu kurang tumpuan Oleh itu Sebagai penyelesaiannya, guru boleh fokus kepada pembelajaran bermakna. Apakah pembelajaran bermakna? Untuk mengenal pasti essential learning dalam syllabus dan memberi keutamaan kepada komponen komunikasi. Pertamanya, fokus kepada modul penggayaan dan pemulihan iaitu gunakan modul fleksibel untuk pelajar yang lemah agar tidak membebankan waktu PDP utama. Keduanya, kolaborasi antara guru guru boleh merancang aktiviti silang subjek ataupun interdisciplinary untuk mengintegrasikan komunikasi bahasa Melayu dalam subjek lain. Dan sekarang, untuk meneruskan rentak ilmu yang lebih menarik, saya serahkan pentas ini kepada pembentang seterusnya yang tak kurang hebatnya, Cikgu Abby. Silakan Cikgu Abby. Selamat sejahtera semua. Terima kasih Cikgu Hafifi. Baik, Cabaran yang terakhir adalah dominasi bahasa Inggeris dan kurangnya amalan bahasa Melayu dalam kalangan pelajar. Pengaruh media digital seperti Netflix yang menampilkan lebih banyak kandungan berbahasa Inggeris menyebabkan pelajar mudah terikut gaya bahasa gaya bahasa tersebut dalam komunikasi sehari. Selain itu, kurang pendedahan serta amalan berbahasa Melayu di luar bilik darjah juga menyumbang kepada isu ini yang mana setengah tidak menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa utama dan ada juga pelajar yang bersekolah di institusi bukan berbahasa Melayu menyebabkan motivasi mereka untuk menggunakan bahasa Melayu berkurang. Bagi mengatasi masalah ini, guru boleh mengadakan guru boleh mengadakan program yang diperkenalkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia pada setiap tahun 1999 untuk membina tabiat membaca dan berkomunikasi dalam bahasa Melayu secara berterusan. Program ini boleh dianjurkan dua kali seminggu mengikut tahap penguasaan pelajar. Misalnya lebih kerap lagi bagi lemah penguasaan mereka atau dibuat pada setiap waktu pagi sebelum sesi pembelajaran bermula dengan pantauan guru. Strategi ini berkait rapat dengan teori dengan teori zon perkembangan proksimal iaitu ZPD oleh Vygotsky yang mana melalui pelaksanaan program nilam dalam pengajaran bahasa Melayu, guru dapat menekankan program menekankan peranan interaksi sosial dan bertanggungjawab sebagai pembimbing yang membantu pelajar membaca serta berkomunikasi dalam bahasa Melayu secara berstruktur. Pendekatan ini mampu memupuk kemahiran bahasa pelajar serta meningkatkan motivasi mereka untuk berkomunikasi dengan berstruktur secara interaktif. Apabila pelajar mendapat bantuan yang sesuai mengikut tahap potensi mereka, mereka lebih mudah menguasai bahasa Melayu serta menggunakan bahasa ini dengan lebih yakin. Sekian, akhir sekali saya akan serahkan pembentangan ini kepada Cikgu Sonia untuk penggulungan hujan. Terima kasih Cikgu Epi dan rakan seperjuangan sekalian. Akhirul kalam, syabaran dalam pelaksanaan komunikasi pengajaran bahasa Melayu ini umpama duri dalam daging yang sukar dielakkan dan sememangnya wujud dalam pelbagai aspek seperti tahap kemahiran pelajar yang berbeza, kekurangan motivasi dan minat, kekangan sumber rujukan dan teknologi, masa PDP yang terhad dan silibus yang padat, seterusnya dominasi bahasa Inggeris dan kurangnya amalan bahasa Melayu Kendatipun begitu di mana ada kemahuan di situ sentiasa akan ada jalan. Oleh itu sebagai seorang guru kita seharusnya mampu mengatasi isu tersebut dengan pelbagai strategi seperti kaedah pengajaran yang berbeza, kepelbagaian teknik pengajaran kreatif, optimumkan penggunaan kemudahan sedia ada di sekolah, integrasi komunikasi lisan dalam kelas dan Google Classroom di luar waktu PDP seterusnya dengan mewujudkan persekitaran bahasa melalui program Nilam. Akhir sekali kami yakin kesemua strategi ini pasti akan menjadi lebih mudah jika disertai dengan usaha, ketekunan dan latihan yang berterusan untuk mencapai keberhasilannya. Sekian dari kumpulan 5, terima kasih.